tutorial menanggalkan tombol pintu. Jenis ni, dia sebenarnya tombol pintu jenis ni adalah jenis yang biasa lah, biasa orang pasang dekat rumah kan. Kau ramai kot yang tahu nak tanggalkan tombol jenis ni. Ada yang memerlukan bantuan untuk nak tahu macam mana kaedah nak cabut tombol ni. Okay. Kau tengok aku buat satu persatu. Pertamanya kau kena tahu yang mana luar, yang mana sebelah dalam. Kenapa benda ni penting? Sebab kita nak memudahkan untuk tanggal benda ni. Kepala tombol ni lebih mudah kita tanggal daripada sebelah dalam. Kalau ikutkan ialah secara teorinya kan, takkan senang buka daripada luar kot. Bukan kata daripada luar tak boleh, boleh, tetapi leceh, susah, nak kena pecahkan lah. Tapi kalau kata daripada dalam, senang je kau nak buka. Okey, kau tengok sebelah dalam, apa yang perlu kau buat, apa yang perlu kau cari mula-mula adalah kau cari kat sebelah tepi. Korang akan nampak lubang. Kau cari je sama ada bawah, ada setengah tu sebelah tepi. Muat, nampak? Kau nampak ni tak? Sebelah tepi. Jadi dari tepi sini lah korang pakai screwdriver, kau tekan. Nampak ni, tekan dan tarik, cabut. Mudah kan? So dari sini korang ulas. So just buka sahaja. Kau akan jumpa 2 skru. Just buka. Kan dari luar korang hanya cabut saja. Ini tempat yang sangkut benda ni lah, kau nampak ni kan. Benda ni akan sangkut sini lah. Bermaksud bila korang ulas, dia akan ke dalam dan menarik benda ni ke dalam. Sebab tu dia terbuka. Ni kadang-kadang ketat tau. Kalau ketat kau terpaksa umpin pakai sebelah tu. Cabut. So ni